Now do you enjoy? Now do you rush? Minggu nih rush minggu. Khargasne khargasne brum brum brum. Bila seni bidut pulang. Sunan lagi deh, bis terbang ladang. Umpray actually sudah baru by 12 by 8 biji ladang ni tu. Muka saya guidelines pro hei. Mereka aku sunan bis terbang ladang. Siapa pun ini. Keep nanggung. Bini bagan ni apa? 12x8 larang, 12x8 feet. So, pricing mungkin pricing cuma kalau macam ni tu. Actually, antara sana tu bisi, nak kuaran mana price bini apa bisi ana re. Bini apa bisi keluar keluar. Antara sana apa bisi ni? Jual bi. Ambil ni bi kondo, hai mana mai kerja kaya re bi. Beri thar. Ambil ang bi jaga mana? Cleaning kalam dengar ya, dragon gaya ni cleaning kalam deng. Nah ini masa ya. Berada yang jelas iswam ini pura gaya ni nuah bayi. Jelas biar testing saja kan, testing macam ni. Jelas angge 50 ta seluk gaya kerana sandeng. Hello, ayo sandung. Hello, kalau my boy ni sumber Raza kong YouTube channel awak nanti, aku boy kau boleh bahasa kalau nanti mana boy boleh isi ni orang yang mazang ini dong. Tadi ni kita video nanti aku boy kau boleh, aku bayar tadi ni yang jazz ni highway. Nanti mana kita dok, nanti mana yang dragon cultivation kalau mungkin segini nane. Berada di highway sih, mai abad kalau jaga, tapi ni kan ni, agaknya nanti ring Tesla lebih highway, lebih highway mana dragon abad kalau mungkin sana ni. Berada Entah pada hari gunungnya berapa, tapi awak, tapi lokasi yang berbeza ni lokasi awak. Empat ada bahaya, mana distance measure mana kelam guna re, 12x8 feet lana ni mana distance measure mana kelam lana ni jenis post rene uang kailang guna re ini perai bahaya barit hari kelam monong monong resmen post order zaz bahaya dapat, tapi ku bani aku nanti mana berapa, empat aja pernah kita sulung kita sulung ini perai nanti mana orang sulung nala nak agan. Dang jas ini saya kalau sunah video, umpamai bahai sabtu sing post kai kiri bahai ini jas thalaman ni post panen ni awak, umpamai ang postko dosa, mani zita
order her grand son. Then I've been you Zita Posa Hoising, Solista, Brazita, and Kaiji Dragona. Repassi, da. Because Angers and as I buy 12 by 8 Ladangari, Rehai, Rehai 12, Rehai 8 by 12 Lananis in the Banevai.